Okey, baik. Sekarang kita akan teruskan aktiviti muka surat 35 ya, muka surat sebelah. Kalau tadi muka surat 34, soalan dia hanya ada dua nombor saja. Dia tolak kan? Dua nombor saja. Kalau yang ni ada tiga nombor. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey? Tolak dia lagi panjang. Jadi macam mana kita nak tolak? Okey. Kita perhatikan betul-betul. Sekarang 3, 1 per 2, tolak 1, tolak 3 per 4. Okey. Dia ada dua nombor bulat, ada dua pecahan. Jadi sekarang cikgu nak kumpulkan dia dahulu. Kita nak tolak nombor bulat dahulu. 3, 1. Okey. Kita kumpulkan dia di hadapan. Kita kumpulkan dia 3, tolak 1. Okey, lepas tu kita kumpulkan pula pecahan. Pecahan, kita kumpulkan sesama pecahan. Sebelum kita nak kumpulkan pecahan, kena samakan penyebut. Okey, 2 darab 2, 1 darab 2. Jadi, macam mana kita nak kumpulkan? Kena tulis dekat sini tambah. Okey, kena tambah. Sebab apa? Ni, kita pisahkan ni. Sepatutnya sini tambah ni kan? Sebab dia bersama sebenarnya. 3, 1 per 2. Tapi kita nak pisahkan dia orang. Kita tulis tambah dekat sini. Okey, sekejap lagi kita satukan balik eh. Jangan risau. 1 darab 2, 2. 2 darab 2, 4. Tolak 3 per 4. Okey. Jadi sekarang, awak pun tengoklah dekat sini. Awak kata, Aik macam mana nak tolak? 2 tolak 3 tak boleh. Okey, kita selesaikan satu persatu. 3 tolak 1, 2. Okey, 3 tolak 1, 2. Barulah kita masukkan balik 2 per 4 tolak 3 per 4. Jadi, bila macam ni kita boleh tukar kepada pecahan tak wajar. 2 darab 4, 8 tambah 2, 10 per 4. Tolak 3 per 4. Dah. Dah boleh kira dengan senang. 7 per 4. Okey, dah siap belum? Belum. Tukar kepada pecahan nombor macam. Oh, 7 bahagi dengan 4. Okey. 1 darab 4. 4. 4 ni eh. Jawapannya ialah 1, 3 per 4. 1, 3 per 4. Okey, ikut mula dari sini. 1, 3, 4. Nah, soalan yang kedua sama juga. Okey, soalan yang kedua sama juga. Kita kumpulkan dahulu. 3, nombor bulat tolak dengan 2. Kumpulkan dia ke hadapan. 3, tolak 2. Okey, lepas tu kita kumpulkan pula pecah. Hai, bila kita nak kumpulkan pecahan, kita samakan penyebut. 5 darab terus dengan 2. 2 darab dengan 5. Dapatlah penyebut yang sama. Okey, jadi bila kita nak kumpulkan pecahan, tulis tambah dahulu. Lepas tu kita kumpulkan penyebut. 4 darab 2, 8 per 10. Tolak 5 per 10. Okey, dah nampaklah. Dah siap ni. Okey, 3 tolak 2 sama dengan 1. 8 tolak 5, 3, 10. 10. Dah siap. 1, 3 per 10. Okey, kita teruskan soalan nombor 5. Okey, macam mana kita nak jawab soalan nombor 5? 6, 2 per 3 tolak 3 per 4 tolak 1. Okey, kita kumpulkan nombor bulat 6 tolak 1. Okey, kita kumpulkan 6 tolak 1 jadi 5. Cikgu terus tulis kan, 5. Okey, jadi kita perlu samakan penyebut pula. 3 darab 4, 2 darab 4. 4 darab 3, 2, 3 darab 3. Jadi sekarang kita terus balik N2 darab 4, 8. 3 darab 4, 12. Tolak 3 darab 3, 9 per 12. Okey? 8 tak boleh tolak 9. Jadi tukar kepada pecahan tak wajar. Okey, 12 darab 5, 60 tambah 8. 68 per 12.
tolak 9 per 12, okey? 68 tolak 9 sama dengan 50 berapa? 9 per 12. Dah. Belum, kita perlu tukar kepada pecahan tak wajar. Kita perlu tukar kepada pecahan nombor bercam. Oh, okey, 12. Sampai 12, ingat 4 darab 12. 48 lagi tolak 9 tolak 1, 1, 1. Jadi jawapannya 4, 11 per 12. Dah siap. Senang, kan? Okey, baik. Kita teruskan kepada soalan nombor 9 dan nombor 10. Soalan terakhir. Okey. Jadi tadi, kalau tadi cikgu kumpulkan nombor bulat tolak nombor bulat. Sekarang, cikgu nak kita gunakan cara yang tadi baik. Macam mana? Cara ini pula. Kita jadikan nombor bulat per satu. Boleh? Jadikan nombor bulat per satu. Jadi sekarang kita perlu samakan penyebut. Okey, 2 darab dengan 3, 3 darab dengan 2. Jadi 2 darab 3 6. Maksudnya penyebut yang di hadapan perlu jadi 6. Darab 6, darab 6. Darab 3, darab 2. Okey? Jadilah, perhatikan betul-betul ya. 5 darab 6, 30. 1 darab 6, 6. Okey, tolak 1, 3 per 6. Tolak 1, 4 per 6. Okey, jadi sekarang dah boleh buat ke? Bolehlah, sebab dia punya penyebut dah sama. Jadi kita tukar kepada pecahan tak wajar dulu. Kita tukar kepada pecahan tak wajar dulu. Supaya kita boleh tolak dengan lebih senang. Okey, 30 per 6 tolak 1 darab 6, 6 tambah 3, 9 per 6 tolak 1 darab 6 tambah 4, 10 per 6. Dah boleh tolak 30 tolak 9 tolak 10 jadi berapa? 11 per 6 tu tak 30 tolak 10 tu jadi 20, 20 tolak 9 jadi 11. Okey, 11 per 6 tukar kepada pecahan. Bukan sampai bahagi. 1 darab 6. 6 tolak jadi 5. Jawapannya ialah 1, 5, 6. Dah, senang. Okey? Kalau tadi cikgu kumpulkan 5 tolak dengan 1, tolak dengan 1. Kalau yang ni, cikgu buat per 1. Mana lagi senang? Ini lagi senang kan? Okey, kita tengok soalan nombor 10 pula. Soalan nombor 10 pun sama. Nombor bulan ni cikgu nak jadikan dia per 1. Okey, jadikan dia per 1. Di bawah pengangka penyebut dia perlu samakan. 4 darab 3, 3 darab 4. Okey, bila 4 darab 3 sama dengan 12. 3 darab 4 sama dengan 12. Jadi nombor yang di bawah pun perlu darab dengan 12. 12, darab 3, darab 4. Okey, dah sama penyebut dia. Okey, 6 darab 12 sama dengan 72. 1 darab 12 sama dengan 12. Tolak 1, 9, 4 darab 3, 12. Tolak 1, 2 darab 4, 8. 3 darab 4, 12. Dah. Okey, bila dah samakan penyebut, kita dah boleh tolak. Tapi sebelum tu, kita tukar kepada pecahan tak wajar. Darab yang kat bawah, tambah di atas. Darab bawah, tambah atas. Okey, 72 per 12 tolak 1 darab 12, 12 tambah 9, 21. Betul? 21 per 12 tolak 12 tambah 8 20 per 12. Okey, tolak 72 tolak 21 tolak 20. Okey, kira sama-sama. 72 tolak 21, 2 tolak 1, 1, 7 tolak 2, 5. Okey, tolak lagi
20, 1 tolak 1, 1 tolak sifar, 1, 5 tolak 2, 3. Jadi jawapan dia 31 per 12. Okey, bila dapat soalan jawapan macam ni, kita kena tukar kepada pecahan nombor bercampur. 31 bahagi dengan 12. Okey. 31 bagi 12, 2 darab 12, 24. Kita tolak 1 tolak 4 tak boleh pinjam. Jadi 11. 11 tolak 4 jam dengan 7. Dah siap. Dapatlah jawapannya ialah 2.